Pengerusi Proton Tun Dr. Mahathir Mohamad berharap kerjasama syarikat itu dengan Lotus Group di China akan melonjakkan peluang kereta bagi jenama berkenaan. Kerjasama itu juga dapat diharap meningkatkan portfolio syarikat sebagai antara pengeksport kereta utama dari China dan Malaysia. Dr. Mahathir memaklumkan bukan sesuatu yang mudah untuk menembusi pasaran kenderaan China. Proton mengambil masa 13 tahun sebelum China memberi lesen untuk pengeluaran kereta di negara berkenaan. Sehubungan itu, kehadiran Proton dalam pasaran China akan dimanfaat sepenuhnya. But through our joint venture partner, we will make use of their license. Any targets for this year? We are doing this with the Lotus car, not the Proton car. Yeah. And well, Lotus car, of course, is a high-end car. Expensive, and we expect to produce at the most about 30,000 cars. Of course, we are joint venture partners, so any profit they make will accrue to Proton eventually, but it will increase the volume that we produce. But we have to produce this in China, but of course the demand will be bigger. We hope to export to other countries also from China and from Malaysia. Okay, thank you. Perjanjian kerjasama Proton dengan Lotus Group International Limited dan Heavy Industrial Co Limited Gold Star di China bertujuan mengembangkan perniagaan kereta jenama Lotus di China dimeterai baru-baru ini. Ia bertujuan mempercepat pembangunan kereta Lotus dalam segmen mewah di China. Pada masa sama, kerjasama itu boleh memanfaatkan insentif yang ditawarkan China di wilayah Fujian. Perjanjian itu akan menyaksikan penubuhan syarikat usahawan baru bagi tujuan menjalankan aktiviti penyelidikan dan pembangunan melalui penggunaan teknologi yang cekap. Proton Holdings Berhad adalah anak syarikat kumpulan DRB Highcom.